Encarné, vivo tu saber. Ini baru luka ini. Exchange TRX. Sungguh kita pi pare alem pe mante wang ini dalam ni. Hap me bi view ni tu. Pem te bang ini dalam ni lain. Wow, shopping mall itu, lingkat itu, area lain begitu. Aja shopping mall tu loh ha. Restoran dia wak. China restoran. Bulgari. Wow. Kan itu ani, aje menama. Aku lucky, lucky shopping mall. Thank you.
Cuno. Rado. Apa? Naik kita lah si. Wah. Thank you.
itu kita. Tingkatnya Pulauan. Nah. Wah, Masya Allah. Langkeunin. Lingkat yunin. Thank you.
Nghe bố hẹn nè. Chị này yêu sao? Gitu usiling ng kakuhapan. Luha ito. Renovation painting. Balik kita balik. Wow, malaking bato. Oh, la nuk pa'ah. Harap pemandian. Kita
Garden. Times Square. Ini Abujang ruangan. Nah. Langkir. Oke, teman ini aja Pak Lira, aku baru nginum.